Assalamualaikum. Abdul Rahman. Ketiga. Betul. Eh, ada 2000 ya? Tak ada. Bukan 2000. Ten. Okay, jumpa dia 31 Ogos 1997. Oh, Dataran Merdeka. Salah. Eh, Stadium Merdeka. Dataran Merdeka pula. Salah. Apa? Apa tadi soalan dia? Pahlawan. Dataran Pahlawan. Bukan. Alamak, bukan satu negara. Bukan. So, jumpa dia Jalan Paraneswara, Bandar Hilir, Melaka. Oh, Melaka. Dekat lah tu dengan Dataran Pahlawan. 14. 14. Oh, tahun 1987. Salah. COVID dia? Bukan. 1957. Salah. 1956. Salah. Tahun 1963. Wah. Dia betul agung. Sultan kan? Memang Sultan. Siapa? Tak tahu cakap, tak tahu je. Tak tahu, tak tahu. Okey, jawapan dia Tuanku Abdul Rahman Ibni Almarhum Tuanku Muhammad. Oh, dia sama dengan okay, PM. Kena kecam eh. Okey lagi. Mega. Asia. Asia. Benua Asia. Asia Tenggara. Ah, betul. Asia Tenggara. Buka split lagi sikit ni. Rakat bagus eh. Okey, rakyat hidup bersatu dan maju. Kita sebab. Ada eh, bukan. Meraya. Meraya. Meraya ada KLCC, ada Monorail. Seringgit. Gambar. Ada. Mana ada? Ringan. Wow. Tak tengok duit. Oh, singgit tak tengok ya. Ha. Ah. Jangan kita orang bukan daripada ibu. Belajar sejarah lagi. Ha.